Adam. Senang je diorang tangkap ular besar tu. Senang je diorang tangkap ular besar tu. Bomba hebat. Betul-betul-betul. Tapi ia pada bomba. Bomba hebat. Betul-betul-betul. Tapi ia pada bomba. Ular tu tak melawan. Tak ada nak batuk pun. Ular tu tak melawan. Tak ada nak batuk pun. Ular sawa dia tak batuk orang. Tapi belik orang sampai kiok. Ular sawa dia tak batuk orang. Tapi belik orang sampai kiok. Jangan buat main. Jangan buat main. Tak nak main-main. Tak nak main-main. Sekarang atuk kena buat apa itu orang bomba cakap. Sekarang atuk kena buat apa itu orang bomba cakap. Sana. Sini. Sedo. Sana. Sini. Sedo. Bersihkan kawasan rumah, jangan ada semak-semut. Ingat? Bersihkan kawasan rumah, jangan ada semak-semut. Ingat? Betul-betul-betul. Ya. Ya.